Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Frankis dan nama saya Nini. Kepada yang dah subscribe, terima kasih banyak-banyak. Yang belum subscribe, korang boleh check out our previous video and start to consider to subscribe. Dalam channel ni, Nini akan kecek dalam bahasa Kelantan. Kalau anda rasa anda susah nak faham bahasa Kelantan, korang boleh tekan sisi dekat atas ni sebab kita orang ada sediakan subtitle dalam bahasa Malaysia. Malam ni Nini akan cerita sambungan kisah Nur. Ada Pak Wan tu. Siapa-siapa untuk tengok lagi Pak Wan, kita tengok Pak Wan dulu. And then, mari sini mula, okay? Tanpa berlengah lagi, kita masuk cerita terus lah dah. On count of 3, 2, 1. Dalam video Pak Wan, Nini ada mention pasal kejadian yang berlaku dekat rumah ayah angkat Nur. Tapi dalam video tu Nini ayat ni skip dulu. Nini teruskan dengan cerita lain. Sebabnya Nini nak letak cerita ayah angkat ni dekat video part tu. Satu kejadian yang berlaku dekat rumah arwah ayah angkat Nur. Tapi ni tak usah cerita lagi waktu tu. Nini nak cerita waktu tu dekat video part tu lah, insya-Allah. Jadi malam ni Nini akan ceritalah kisah dekat rumah ayah angkat dia dan beberapa kisah lain lagi. Ketika kejadian ni berlaku, Nur masih lagi dalam tempoh berkursus. Dia ada balik sekejap dekat Kuala Kerai tu. Tapi dia bukan balik rumah dia. Dia balik rumah ayah angkat dia. Memang berdekatan je lah. Maksudnya satu kampung. Boleh dia nak balik ke rumah ayah angkat dia tu, gini cerita dia. Ada satu hari di hujung minggu gitu, tiba-tiba Nur dapat mesej daripada kawan dia menyatakan bahawa ayah angkat dia telah meninggal dunia. Jadi Nur pun balik tu. Nur balik untuk ziarah lah. Nak ziarah family ayah angkat dia ke apa ni. Nur dengan ayah angkat dia ni agak rapat jugalah. Bukan semata-mata kata tu ayah angkat gitu tak. Nur ada memori banyak bersama dengan ayah angkat dia ni. Nur kata dia macam boleh gurau. Lepas tu kadang-kadang ada meluah masalah. Jadi kehilangan ayah angkat Nur ni agak terkesan untuk Nur. Dia rasa ni memang sedih sangat. Jadi malam tu adalah buat baca Yasin untuk si arwah. Malam tu memang ramai lah duduk baca Yasin ke arwah. Kata Nur, ramai tu bukan biasa-biasa. Memang penuh rumah. Awal-awal Nur sapa dekat rumah ayah angkat dia ni, Nur rasa dah, dia rasa tak sedap hati gitu. Rasa macam lemah tubuh, panas-panas gitu. Tapi dia buat tak cara. Lepas tu, ada satu masa tu, dia duduk bual-bual lah dengan anak ayah angkat Nur ni. Anak ayah angkat Nur ni nama dia Aisyah. Boleh kira Aisyah ni kahwin Nur jugalah. Sebabnya, dia orang kenal sebab Nur ni rapat dengan ayah angkat Nur. Jadi bual lah Aisyah dengan Nur ni deh. Dia bual ke, dia kecek belakang lah. Kecek daripada pasal belajar lagi, pasal kerja. Lepas tu macam-macam lah, go tu lah go ni lah. Sebab lama dah kita tak jumpa, jadi banyak cerita. Lepas tu Nur duk tengok-tengok kecek, duk buah sedap molek ni. Khabar-khabar dia rasa tak sedap tubuh gitu. Hok tadi dia rasa tu double lagi. Rasa kau lemah sangat tubuh dia. And dia rasa ngatuk. Tapi bukan kata ngatuk dok-dok juga. Lebih kepada lemah tubuh lah, tak sedap tubuh gitu. Dia pun sambung kecek, duk kecek-kecek. Tapi sampai satu tahap tu dia rasa tak sedap dah, dia tak tahan dah. Dia mai rasa nak tiup, rasa macam debar. Jantung dia tu berdegup kencang lah dia kata. Lepas tu dia sebabkan itu, Nur pun lari. Dia lari tubik daripada rumah lah, dia turun tanah. Masa dia duduk kat luar rumah tu dia macam nak lost control dah. Dia nepik. Nak balik. Dalam masa sama, Aisyah tengok kat adik dia gitu ke. Aisyah turut lah. Memang Aisyah pun pergi dia dekat luar rumah tu. Lepas tu, mata tu adik Aisyah mari lalu. Adik Aisyah tu nama Ali. Ali mari dekat Nur. Ali pun baca lah Yasin. Masa dia baca Yasin, baru 2-3 patah ayat kiranya. Lepas tu, Nur macam tak boleh dengar. Dia suruh senyap. Dia kata panas. Bawa baca. Lepas tu, si Ali pun tukar pergi baca ayat kursi. Bila Ali baca ayat kursi tu, Nur pun gelepar. Dia duduk gelepar-gelepar itu tu ling oh. Dia kau tak boleh nak dengar. Kau panas. Ngelah-ngelah, orang suruh panggil perawat. Lama juga katanya Nur nak boleh kau sapa perawat tu. 2-3-4 kali kena pergi panggil. Barulah naik datang rumah. Masa tu Nur naik dah datang rumah. Sebabnya Aisyah dengan Ali bawa lah Nur pergi duduk datang rumah. Suruh bertenang je. Tapi kak adik tak bertenang lagi. Jadi perawat tu mari. Bila perawat tu rukiah Nur rasa jin tu jadi kepanasan. Jadi tak boleh nak duduk lah. Jadi
jadi No efeknya. Sebelum No berobat ni ke, memang No kata dia memang tak boleh dengar orang baca Yasin. No orang baca Yasin ramai-ramai. Okay, majlis baca Yasin malam tu. Memang lost control. Memang jeng tu tak sedap duduk langsung lah. Nak dia jadi kes cerita, macam biasalah perawat ke yang merawat ni you rukiah dulu. Tapi gapo nak ingat, masa nak duk gelepar-gelepar tu, perawat tu ada guna satu kayu. Kayu tu kecil je. Kayu tu dia selit dekat celah-celah jari kaki No. Masa dia selit tu, No kata No memang tak boleh nak gerak. Macam kaki No tu diikat mati. Lepas pada tu No pun bertenang lah kan. Lepas pada siup-siup ke apa tu, No okey. No pun ambil keputusan nak balik lalu hari tu. Nak balik ke hostel dia. Jadi bila dia balik hostel tu, ada pula kisah selepas dia balik hostel tu. Esok ke tu lalu kena. Kau mana tak tengok, kita tengok lah. Ada kita tengok Pak Wan tu. Cerita tu ada situ. Okey, cerita hok ni pula terjadinya benda ni lepas pada No habis dah kursus. No kursus masa tu tahun 2015 bulan 2 dia. Dia habis bulan 11. Jadi tak ada tahun baru dia pergi jalan. Lepas habis kursus tu, No pun pergi Pulau Pinang. Dia bukan pergi saja-sajalah. Dia pergi sebabnya tok tua dia meninggal. Jadi adik ipar dengan kakak ipar dia ajaklah No balik dekat Pulau Pinang tu sekali. Masa dia pergi Pulau Pinang ni, No masa tu ngandung 3 bulan. Kira anak sulung No. Jadi bila dia sapa Pulau Pinang tu, dia selesaikan urusan tok tua dia gapo semua. Kakak ipar dia pun ajak lah. Kakak ipar ajak pergi ambil air tawar dekat rumah perawat. Dekat je, jiran-jiran gitu je. Kak ipar No ni, Nini namakan dia sebagai Mira lah kan. Mudah nak sebut. Mira ni pada masa tu dia rasa dia kurang sihat. Sebabnya gini, ada satu masa tu dia balik daripada kerja, dia lalu dekat orang mati. Kira lalu tu, dia tengok orang mati dia. Lepas tu, dikatakan dia ni terkena badi mayat tu. Di mana selepas tu dia mengalami mimpi-mimpi ngau koksi lah. Sudah hujan. Badi mayat ni dikatakan boleh terjadi dalam 2 keadaan lah. Ada satu macam orang tu kita tengok mayat tu, especially mayat aku ngeri lah, mati, darah kau gapo. Lepas tu dia jadi takut. Dia jadi trauma gitu. Lepas tu benda tu jadi efek kau dia. Duk ngigar kau ataupun macam duk napuk-napuk kau. Benda lagu tu adalah terkena badi mayat juga. Tapi hak tu boleh dirawat secara psikologi lah. Boleh jumpa kaunseling. Ataupun psikiatris. Okey. Yang kedua pula, badi mayat yang berkaitan dengan menumpang. Maksudnya, bila dia tengok mayat tu, ataupun bukan direct dengan dia pun, contohnya suami dia duduk settle ke urusan mayat, kabar-kabar suami dia balik rumah kena dia. Pun boleh juga jadi gitu. Tapi hak dalam keadaan nombor 2 ni, biasanya perlukan rawatan. Tapi bukan rawatan psikiatris ke apa. Dia kita kena berubat dalam cara Islam lah. Ataupun secara rohaniah. Gitu. Contohnya ada satu kejadian Nini pernah dengar lah. Nini dengar dalam YouTube juga kalau tak silap Nini. Ada seorang doktor ni dia terkena badi mayat. Cuma dia tak tahu. Dia balik rumah tu, mak dia perasan. Sebabnya masa dia tidur dia bunyi sorok macam orang jatuh. Sedangkan doktor ni tengoklah dia tak ada lagi tu. Mak dia kenal lah anak dia kan. Macam bukan suara garau-garau gitu. Tapi masa dia tidur siap dengan deku bunyi pora jatuh gitu. Mak dia pun tanyalah, ada handle orang mati ke gapo. Lepas tu dia pun ayat lah, memang ada satu kejadian ni. Dia duduk CPR orang tua. Orang tua jatuh. Dia CPR masa macam gapo dah nyawa di hujung halkum gitu ya. Dia tengah CPR tu dia terseduk. And then lepas pada tu dia rasa tak kena dengan suara dia ke apa. Okay, back to story. Mira tu ke dia tak sihat gitu deh. Dia pun ajaklah Nur pergi ambil air tawar. Semasa duduk tengah-tengah buat rawatan tu, salah seorang Kak Ipan Nur, maksudnya Kak Ipan Nur seorang lagi tu, Nini namakan sebagai Siti lah. Siti nak balik rumah. Nur pun biarlah Nur nak follow juga, nak balik juga. Baru je Nur nak bangun, tiba-tiba dia rasa ada something menyekat dia. Dia rasa macam payah nak bangun. And then, serta-merta lah dia tak jadi balik. Dia kata duduk dulu dah. Rasa macam payah gini kan. Jadi baliklah Siti sore-sore. Masa tu lah, dia rasa benda tu jadi tak kena dah. Dia mari dah rasa naling. Rasa debar-debar. Macam tak boleh nak kontrol dah pula. At the same time, ada orang perasan. Nur ni jadi lain dah. Nur jadi senyap ya. Tapi muka dia tak kena. Gelisah. Adik ipar dia pun panggil lah, Kak Nur. Buat apa ni Kak Nur?
Tapi Nu tak jawab. Nu memang senyap. Masa ni perawat pun berasa dah ada benda tak kena. Dan situasi Nu pula, masa ni tak dengar pun gapo adik ipar dia panggil tu. Tapi ke adik dia koho bercelaru. Koho nak huru-hara dah. Dia memang lost control pula. Dia meracau pula, dia gelepar, dia nepik-nepik. Jadi mujulah masa tu ke duduk rumah perawat. Jadi perawat tu beralih kepada Nu terus. Pergi duduk rawat Nu. Macam biasalah rawatan untuk benda-benda gangguan gini, ruqyah dulu. Bila dia dirawat oleh perawat ni, dia rasa lain sikit. Dia tak serupa dengan sebelum-sebelum ni lah. Perawat tu pun macam tak tahulah mahir berkali korang ni tak tahu, cuma ataupun rezeki perawat tu untuk pulihkan Nu dengan moleknya. Nu oyaknya perawat tu rawat Nu sampai Nu okey masa tu deh. Bukan sampai okey masa tu je. Nu kata lepas pada tu dia balik ke apa, dia boleh dengar dah orang ngaji, orang baca Quran. Sama lah orang ngaji dengan orang baca Quran tu. Lepas tu orang ikutlah. Hok berkaitan dengan baca Al-Quran ni, no problem dah masa tu. Boleh dah. Selepasnya rawatan dengan orang hok Pulau Pinang ni. Lepas tu kejadian hok meracau di rumah perawat tu, dikatakan Nu ni macam ada benda hok suka dia. Maksudnya hok pesakit lain tu. Hok pesakit lain bawa, mungkin dia nampak ke benda hok dekat Nu ni. Macam gapo dah ada jin dekat Nu hok suka kena hok berdamping dengan Nu ko. Lepas tu dia macam tu supaya balik gitu. Kononnya nak sign lah. Next pula, tak ada ni ada sebut pasal jin pada Nur ke. Apa ni ayat gitu? Bukan kecek bodoh-bodoh je, tapi ada sebab main ini cerita. Selepas 4 tahun kejadian hok berlaku dekat Pulau Pinang tu, Nur pun dikurniakan 2 orang anak lelaki. Masa dia pergi Pinang tu dia mengandung 3 bulan kan. Lepas pada tu kira 4 tahun logik lah beranak pula ke. Jadi ada 2 orang dah anak lelaki dia masa ni. Bila ada orang anak jantan, especially 2 orang ni, kerenah dia ekstra lah sikit. Oleh sebab itu Nur kata Nur jadi kurang masa untuk beramal. Berzikir tu ada, tapi nak buat ekstra tu tak ada. Okey, kaitannya di sinilah. Sangkaan Nur dah lama dah dia tak terkena gangguan, tak kena histeria ke apa tu. Dia rasa berkali molek belakang dah dia ni. Maksudnya pulih sepenuhnya. Tapi dia silap. Orang yang biasa kena histeria, kena gapo-gapo ni, dia lain dah. Dia macam terbuka dah. Jadi mudah. Kalau ada something benda-benda berkaitan dengan jin ni, dia akan mudah nak kena dia. Cerita dia lagu ni. Adalah seorang budak kampung Nur tu kena histeria. Dikatakan sebab budak tu kena histeria adalah sebabnya dia pergi kucar tempat jin duduk. Mungkinlah dia duduk main dekat dalam hutan ko gapo ko, tak sengaja pergi duduk kucar tempat demo tu. Jadi Nur pun ayat kutuk lelaki dia nak pergilah rumah budak tu. Niat dia nak tolonglah budak tu sebabnya dia biasa dah berobat. Jadi sedikit sebanyak Nur tahu cara nak ruqyah orang. Jadi dia rasa dia boleh tolonglah budak tu, insya-Allah katanya. Tapi dia lupa bahawasanya dia kurang beramal. Jadi pendinding tu sebenarnya kurang gagah. Rumah budak tu pun dekat je. Nur kata lebih kurang 3-4-5 butir buah lah. Kira duduk rumah Nur tu, nampaklah rumah budak tu opposite gitu. Jadi Nur pergilah dengan tok lelaki dia jalan kaki ronek pergi rumah budak tu. Bila Nur sampai je rumah budak tu tak ada masuk lagi ni. Nur mari diri bulu tekuk. Seriah. Lepas tu dia rasa mari debar-debar. Tubuh dia rasa ketar-ketar, lemah gitu. Lepas tu dia pun ayat tok lelaki dia. Bi, mari balik Abi. Pasal tak kena ni, tak sedap badan ni. Tok lelaki dia pun ayat. Itulah pandai-pandai nak mari. Jadi Nur pun balik mula dengan tok lelaki dia. Sampai di rumah tu, dia pun pasal orang ngaji. Dalam hati Nur ni, dia kata dia struggle dah sebenarnya. Sebabnya dia rasa tak sedap. Dia rasa debar-debar, rasa nak tiuk gitu. Lepas tu dia mari rasa panas telinga. Lepas tu rasa panas je muka dia. Dia pun istighfar ke apa. Tapi dia kata benda tu tak efek. Dia jadi duduk dalam keadaan tak sedap lagi lah. Tak lama tu anak Nur baby tu hok baru tu tiuk-tiuknya rupanya nak susu. Lagipun masa tu baby tu masih menyusu badan. Jadi tok lelaki Nur pun ayalah, Umi anak nak susu tu. Nur pun ayat kotok lelaki dia, semata-semata Bi, rasa lemah ni.
Masa tu anak jantan Noh ni tiuk dah, tiuk ko'o dah, lapar susu. Lepas tu tok lelaki Noh pun ayat sekali lagi, Umi, anak nak susu tu. Noh dengan tok sengaja pergi jerit ke tok lelaki dia. Maksudnya gila ke tok lelaki dia, nanti kat dulu. Tiba-tiba je Noh naik angin. Sebabnya dia kata dia tak boleh nak kawal perasaan dia. Okay? Dia duduk tengah rasa lemah, rasa macam lost control pula. Tapi masa dia tinggi ke suara kotok lelaki dia tadi tu, dia kata masa tu dia terpejam dah mata. Maksudnya dia macam lepas perasaan. Dia kata nanti kat dulu. Macam gitulah. Noh memang payah sangat nak buka mata masa tu. Dia kata kalau buka pun buka sekejap-sekejap je. Lepas tu terpejam balik. Tak khabar dah siapa ada tepi demo duk buat gapo-gapo, memang dia tak khabar dah. Masa tu memang terpejam. Katanya Nur, kalau orang histeria ni memang gitulah. Mata dia akan terpejam, tangan dia akan genggam. Lepas tu kaki dia jadi terik, kejang, tak boleh nak gerak gitu. Lepas tu kalau tiuk pun, tiuk duduk, tiuk boleh tunduk deh. Banyak kita tengok orang histeria ni, memang dia tiuk boleh tunduk. Memang kepala dia tak boleh nak akak dah. Nur pun nepik. Nur nepik, duk merang-rang dalam rumah ni. Kayak biasalah orang histeria dia tak khabar dah kan. Masa ni sialah aku anak dia, kutuk lelaki dia. Especially anak-anak dia lah. Anak-anak dia ni siapa kau tiuk. Sebab duk tengok Noh duk nepik-nepik gitu. Kuat tak kuat Noh nepik tu kan. Siapa kau semua lorong rumah dia tu dengar belakang dia nepik tu. Jadi kau perawat hok duduk rumah budak tu kan. Mari dekat rumah Noh sebab nak tolong Noh. Mari perawat tu rukiah-rukiah ke apa. Okey, alhamdulillah. Noh ni even dia kena histeria pun rukiah mata jadi lalu, alhamdulillah kan. Nak dijadikan cerita, perawat tadi tu berjaya legakan Noh, maksudnya tenangkan Noh. Tapi Noh kata tak berjaya mana sebabnya Noh still rasa macam tak sedap hati, tak sedap perasaan dia, macam tak fully under control gitu. Jadi meta tu marilah perawat nombor 2. Perawat kedua ni adalah saing untuk lelaki dia. Memang dia tu ada kebolehan untuk merawat orang lah. Masa dia mari tu, dia pun offer. Mesin ni nak tengok sikit, dia kata. Kok ada lagi sembak kau gana. Bila dia nak start rawat Noh tu, dia pun buat macam akak tangan sebelah orang macam orang nak takbir gitu gitu. Lepas tu masa tu lah Noh rasa meremang. Kalau ikutkan pengalaman ini, bila kita rasa benda tu, dia menunjukkan tempat mana dia duduk. Gitu. Kalau meremang tekuk lah kan. Jadi perawat akan mudah untuk nak buai. Bila Noh ayak serah sakit mana-mana, perawat saing untuk lelaki dia tu pun buai lah ke. Dia buai hok sisa-sisa mana sisa bakit tertinggal tu. Tapi Noh kata dia tu tak sentuh pun, kira buat macam dekat-dekat gitu. Macam kalau nak buat tangan, buat gitu, buat gini. Tak ada lah sentuh-sentuh pun. Dia pun ayak kena. Mudah sangat dia nak kena teh. Memang pun. Memang kita sedia maklum juga ke. Orang hok biasa kena ni dia macam diri dia tu terbuka, mudah untuk kena gangguan sekali lagi. Perawat hok mula-mula tadi adalah share satu amalan. Dia suruh kalau boleh kita amal sekali, iaitu baca surah At-Taubah ayat 128 dan 129 11 kali sebelum tidur. Antara kelebihan amalan ni baca tiap kali lepas pada semaya sekali saja. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Berarti di hu tu. 'Alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Berarti sekali baca sehari sekali saja lepas kali semaya. Antara kelebihan dia tahu kita nak mati bila. Tahu kita nak mati bila. Lagu mana kita nak tahu kita nak mati bila? Kita tak akan boleh baca lepas pada semaya surah ni. Jangan tinggal ayat daripada surah At-Taubah 128 129. Saya duk kempen ini ada dulu. Ayat laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Siapa yang beramal dengannya pagi dan petang, nescaya dia tidak akan mati terkejut. Macam mana pula tak boleh mati terkejut? Orang yang hampir nak mati saat 40 hari sebelum kematiannya, dilupakan membaca ayat tersebut. Baca Quran, laqad ja'akum rusulun
min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Surah At-Taubah ayat 128 dan 129. Banyak daripada dulu ulama-ulama bila mereka dapat tahu ayat ni, mereka rasa satu keajaiban, macam satu ayat yang benar-benar yang kalau kita amalkan, kita fahami, kita amalkan dalam hidup kita, dia beri bagai-bagai nikmat. Sehingga banyak ulama-ulama menulis antara 7 faedah daripada pengalaman mereka. Allah beri 7 perkara, mungkin lebih daripada tu lagi. Dia kata orang yang hina, Allah beri mereka kemuliaan. Siapa yang dalam penghinaan, suatu dunia hina dia, Allah akan keluarkan daripada penghinaan tu dan Allah muliakan dia. Sehingga kalau orang-orang yang hina dia panjang umur atau dia panjang umur, Allah akan tunjukkan orang-orang yang pernah hina dia, orang yang pernah jatuhkan dia, hina dia, orang tadi sini akan sebut kebaikan dia, orang tadi sini akan muliakan dia. 7 perkara Allah beri. Pertama, yang hina Allah beri mulia, dan orang yang lemah Allah beri kuat. Yang tak ada daya upaya, yang selalu nampak lemah, Allah beri kekuatan yang luar biasa. Yang ketiga, Allah beri mereka daripada jalan yang sempit, Allah SWT beri lapang. Keempat, kalau orang sakit, Allah SWT beri antara sebab-sebab untuk mereka sihat. Dan orang sakit Allah beri sihat. Dan kalau orang yang dalam keadaan berhutang, Allah SWT akan selesaikan hutang dia. Ada 7 perkara. Lapang, dan daripada lemah jadi kuat, hina jadi mulia, daripada kalah Allah beri menang, daripada orang berhutang selesai hutang, daripada susah jadi senang, daripada begitu sulit kesempitan Allah beri kelapangan, daripada masalah Allah selesaikan. Jadi 7 perkara Allah beri. Ulama berdasarkan pengalaman, bahkan lebih daripada itu lagi, tak mustahil. Lepas tu baca 3 ayat terakhir surah Al-Baqarah. 3 ayat terakhir Al-Baqarah tu ayat tu ni asal ayat Amanah Rasul tu. Amanah Rasul lebih begitulah. Jadi selesailah berlaku cerita Nur part 1 part 2. Okey, siapa-siapa ada nak cerita ke pengalaman seram korang, boleh share kan ini di email ni ninisalina@yahoo.com ataupun DM Nini ataupun atas surat guna Hagrid apa dah? Hagrid tu nama buah tu apa dah? Harry Potter tu. Ikutlah lagu mana asal siapa cerita tu kan ini. So lagi Nini nak minta maaf kepada siapa-siapa pernah share cerita tapi cerita dia tak tubik-tubik lagi. Ni tak buat lagi video. Sebabnya Nini skip dulu cerita si awak. Biasanya cerita Nini skip ni payah untuk Nini siapkan. Macam Nini kalau Nini nak shooting, Nini akan siapkan satu teks untuk Nini buat reference je lah. Sebab itulah Nini nak korang hantar hok dalam bentuk karangan dah. Jadi Nini baca-baca kalau ada tak cukup ke gapo ke, Nini tanyalah balik. Ni hantar aku chatting kecek puluk so memang lambat lah cerita tu nak tubik. Nini tak ada. Nini nak ucapkan juga terima kasih banyak-banyak kepada semua menonton siapa ko hujung ni. Lepas ni ada bloopers tau. Tengok bloopers tu, and then lepas ada bloopers tu ada Nini shout out nama-nama hok banyak komen dekat channel ni. Lepas tu special sikit hok tengok siapa bloopers. Jadi korang kalau nak Nini shout out nama korang, boleh komen dekat bawah. Ikutlah tulis gapo-gapo biar Nini napuk komen korang. Napuk tu napuk, cuma gak bagilah special sikit atau nak bubuh nama dia ni kat shout out. Okey. Terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
nak sembuh seorang. Pergi tepi. Mai Zek. Tak apa. Just spray mati kuman je. Okey. Tak apa, mati kuman je. Hati-hati jangan itu lagi licin tu. Okey, makasih. Hidung dia ni kecil hidung dia ni betul semua. Muka dia kecil dia. Muka dia jadi kecil. Ya, nanti kita buat dia, okey? Pasal minggu dia jadi putih kena air tak boleh. Air tak boleh. Itu Kamu apa muka dia jadi lain? muka dia tu dia muka tak sih, tapi muka kecil. Muka dia besar kecil. Tidak lubang tak ada. Dia timbul sini situ. Dia macam magic kata nak. Oh, sejak ni kata ni. Mau ada video hari boleh orang ambil lah. Iya, mau hilang ni, dia juga dia hari ni. Dia buat sebut. Dia ketidur kan. Jadi ke kan ni. Dia betul ni. Ling kuat. Ling terkejut ni ada. Masuk gigi. Dia tak uak kayak tadi dia terguling. Ni. Cukup kan mau uak belakang kan? Oh, esok. Ini tu sudah. Oh, dia dah hidup. Tapi dia punya rumah tiba-tiba tu. Sebetulnya tak. Ada. Okey, mau lihat lagunya kita juga ni. Ya, Mama. Ada di kata apa din. Nanti tanya dia din itu. Bek jatuh. Jatuh ke lembek dia. Karena kita ada sudah dapat dia kan mau kata duduk luar tu kakek mau bang tengok itu. Lembek dia. Ya. Mudah tak ada. Mudah. Suami dia tak ada. Aku tu. Saya sebut mati kita nak malu kata dia mati di mana? Ini dia.